Tengok ni ha, abang ha. Binatang pun tahu duduk jarak 1 meter, 1 meter. Kita sebagai manusia ni boleh ke ikut macam tu? Aduhoi. Ha, tengok kami kat sini ha, nampak. Ni Johnny nampak Johnny. Nampak. Nampak kat tengok tu. Binatang tidur 1 meter, 1 meter. Dia orang pun tahu keadaan tak stabil lagi. Kita ni duk sibuk lepas semua. Aduhoi.